hari ini kita khusus pasal step 3 MRTC, iaitu pelindungan sistem imun ya. Okey, apakah produk tersebut? Kita dah tahu. Tapi sebelum tu, apa tu sistem imun? Sistem imun ni basically dia perisai atau benteng yang kuat supaya bila ada benda-benda lain masuk, dia akan lawan. Ataupun ada perkara yang tak elok dalam kita punya badan, terhasil sendiri disebabkan oleh sel kanser, atau kita punya sel tak ikut dia punya arahan, atau ada setengah-setengah sel dah luput tarikh dia. Jadi kalau nak recycle balik, sistem imun kita yang bantu. Jadi selain daripada yang kat luar, yang belah dalam pun kena selesaikan masalah ni. Jadi sistem imun ni dia sebenarnya sangat kompleks. Kalau kita punya sistem imun ni kurang sihat, sama ada terlalu kuat atau terlalu lemah, dia akan timbulkan beberapa simptom. Ya, kalau macam sistem imun terlampau kuat, kita akan nampak gejala macam alergi, kita nampak penyakit macam lupus, apa lagi, rheumatoid arthritis. Kalau sistem imun kita terlalu lemah, jadi kita lebih susceptible, kita lebih senang dijangkiti dengan masalah kanser ataupun jangkitan kuman daripada luar. So, inilah apakah gejala-gejala simptom imun yang kurang sihat. Pertama, alergi. Bila badan sendiri tak kenal, tak cam apakah itu kawan, apakah itu lawan, dia akan timbul masalah macam ni. Alergi. Alergi ialah dia ada beberapa kategori alergi ni, berapa level. Kalau level yang rendah, dia macam kalau termakan, dia ada macam radang sikit, hidung nampak macam gambar tu, hidung gatal, hidung kadang-kadang hidung berdarah, kadang-kadang kulit rasa gatal. Itu level yang rendah. Level yang tinggi kadang-kadang macam bunga ni ataupun even honey, dia boleh membuat kita meninggal sebab ada komplikasi sesak nafas dan sebagainya. So bahaya jugalah alergi ni kalau tidak dirawat. Kemudian penyakit autoimun terutama macam SLE ni, atau dari segi sains dia, doktor dia lebih suka sebut lupus. Lupus ni dia menyerang sel-sel sihat kita dari dekat lymph nodes, dekat kita punya kulit. Dia akan serang sel-sel yang sebenarnya baik, yang berfungsi secara bagus, tapi dia tak kenal mana kawan, mana lawan sebab sistem imun ni terlampau sangat kuat. Jadi arthritis adalah salah satu simptom lagi yang lebih peringkat rendah, yang boleh di-manage dengan krim dan sebagainya, psoriasis dan eczema. Tapi kalau berlarutan, kita tak settlekan masalah ni, dia akan menyebabkan komplikasi-komplikasi lain lah. Nanti saya akan kupas sikit benda ni. Jadi sel kanser, saya yang mana tak tahu, saya bekas pesakit kanser, saya ada buku yang The Truth About Cancer ni. Jadi sel imun yang kuat, tiada jangkitan virus, tiada bahan kimia atau bahan berbahaya yang berlebihan dalam badan boleh membunuh sel kanser. Kalau tak, sel-sel malignan akan bertambah besar dan berkembang menjadi sel kanser. Apa maksudnya? Jadi kalau kita tak terus selesaikan masalah ni, masalah kanser ni, ataupun tumor, dia akan menjadi benda yang lebih serius, berjangkit menjadi kanser. Macam tahi lalat pun boleh bertukar jadi kanser. Kalau lump dekat payudara pun boleh jadi kanser. Cyst, fibroid dalam kita punya rahim pun boleh jadi kanser kalau tidak lawat. Macam kes saya, dulu mungkin terkena hantuk lah dekat bahagian bawah tu, kita tak rawat, lalas jadi kanser juga, jadi testicle cancer. So ini maksudnya kalau benda-benda yang pelik, kita punya badan kena adjust, kena pertahankan, baru tak jadi penyakit yang lebih bermasalah. Sekarang topik hangat sekarang, penyakit berjangkit. Kalau awal tahun dulu kita dikejutkan dengan masalah H1N1, influenza A, kita dikejutkan dengan masalah vaksin tak cukup, Tamiflu tak ada. Kemudian sebelum tu lagi ada penyakit Zika daripada nyamuk. Kemudian denggi masih ada lagi, walaupun sekarang kita sibuk pasal virus yang ni,
Virus denggi masih ada lagi. Kemudian ini yang paling hangat disebutkan. Dia menyebabkan industri satu dunia terjejas, ekonomi terjejas. Lagi apa? Kita punya bebanan ke atas kita punya sistem medical kita sangat-sangat serius. Sampai doktor, nurses sendiri yang terjangkit. Ya, tengok dekat seluruh dunia ni apa yang terjadi. Dekat Malaysia, ya kita nak Malaysia boleh. Tapi kita tak nak Malaysia boleh sampai jadi number one dalam Asia Tenggara lagi dari segi jangkitan, ya. Bukan saja buah mulut, fake news banyak, virus pun lagi banyak. Jadi setakat semalam, status kata kita ada kematian yang paling baru recently, 14 deaths setakat ni. Dan active cases banyak lagi, beribu-ribu cases lagi. Apa yang kita kena buat? Apa yang kita kena ajar kepada kita prospek dan downline? Okey. Mula-mula kita kena kupas sikit apa tu coronavirus. Coronavirus maksudnya virus kalau dalam bahasa Latin tu maksudnya poison, racun. Kalau corona kalau bahasa Latin juga maksudnya crown. Jadi kalau nampak bentuk virus tu dia daripada atas dia nampak macam apa ni, tahta lah kan. Apakah itu COVID-19 atau SARS-CoV-2? So kalau perasan SARS-CoV-2 ni, nama asal dia adalah adik-beradik atau saudara kepada SARS-1. SARS-1 kalau ingat zaman 2008-2009 kot SARS ni, masalah ni. SARS ni kalau ikut dia punya statistik kematian sangat-sangat lagi teruk daripada sekarang. Kalau sekarang dia punya kadar kematian dalam lebih kurang 3%, kalau dulu 10% meninggal. Kalau MERS, Middle Eastern Respiratory Syndrome lagi teruk, 40% kematian. Kalau kita ingat baliklah semua kes-kes tersebut. Apakah itu? Kenapa dia berbeza dengan sesama biasa? Kalau sesama biasa, kalau kita dapat jangkitan daripada kita punya kawan-kawan dekat office, dekat sekolah, kalau anak-anak kita kan, dia virus influenza biasa. Virus coronavirus ni dia berbeza sikit dari segi simptom. Tapi dia punya mode of transference tu atau jangkitan tu lebih kurang sama. Kita yang dijangkiti dengan virus COVID ni, dia akan bersin, betul? Dia akan sembuh air tu. Air partikel-partikel tu akan terlekat dekat molekul-molekul udara, air. Kemudian siapa yang tak pakai mask, siapa yang tersentuh banyak-banyak tempat, lepas tu sentuh dia punya muka, dia akan masuk ikut jangkitan ikut dia punya paru-paru dan juga dia punya lungs lah. Jadi, apa yang berlaku dekat dalam tu? Apa yang berlaku Mula-mula, kita kena tahu bahawa virus ni sebenarnya dia macam sampul surat saja. Dia bukan organisma lengkap, dia tak bernyawa. Tapi dia ada DNA atau RNA. RNA ni dia ibarat macam surat dalam kita punya sampul. Virus ni dihantar sampul je ke dalam kita punya sistem. Apa yang terjadi? Badan kita tak kenal pasti itu sebenarnya lawan. Ya, mungkin kita punya immune system down, mungkin sebab COVID-19 ni virus yang baru, kita tak ada apa panggil tu, kita tak ada manual macam mana nak tangani benda ni. Sebab itulah dia merebak dengan bagus, dengan begitu cepat, efektif. Jadi lepas sampul ni masuk kita punya sistem, dia akan sampai dekat kita punya lapisan luar paru-paru. Mula-mula dekat situ, dia akan masuk, dia akan pinjam kuasa daripada kita punya sel yang sihat, dia akan buat balik virus ni. Lepas tu apa jadi? Benda ni merebak. Dia merebak kepada sel-sel yang bersebelahan, kemudian dia merebak kepada dalam, dan juga kita akan hantar kita punya sistem imun kan, sel-sel imun kita. Sel imun pun dia akan kena rasuk, kena ambil alih. Jadi kita harapkan kita punya antivirus untuk lawan kita punya virus. Antivirus pun tu sakit. Jadi nampak tak dia punya keseluruhan apa yang akan terjadi bila kita punya immune system down, bila kita banyak sangat stres, bila kita ada existing masalah yang lain-lain, okay, alergi dan sebagainya atau asma. Jadi siapakah yang berisiko untuk mendapat penyakit macam ni? Seperti yang saya sebut tadi, mereka yang memang dah tak sihat. Kalau perasan 14 orang ni,
kebanyakan kesnya lah yang 50 tahun ke atas. Ada satu kes yang 40 tahun. Tapi basically orang ni semua tak sihat. Macam orang warga-warga healthy weight, insyaAllah kalau dapat virus ni, kita dapat tangani dengan selesa lah. Sebab kita ada immune system yang bagus, kita punya nutrition kita lengkap dan sebagainya. Jadi bagaimana kita boleh mencegah atau merawatnya? Pencegahan dia memang serupa untuk semua orang dekat Malaysia, dekat luar negara. Kita elak daripada kontak dengan virus ni dan kita kena sanitize, kita kena pakai mask kalau kita tak sihat. Lepas tu kalau nak merawat, setakat ni tidak adalah rawatan sebab tidak ada vaksin, virus ni baru. Cuma dekat China kita didapati research baru yang tertimbul, dengan dosage tinggi vitamin C kita boleh kurangkan gejala tersebut. Dan juga kita recycle balik ubat lama, kita dapat kontrol jugalah dengan ubatan lama, ubat flu yang lama. Okey, jadi kita masuk topik kita sebetul-betulnya. Okey, orang ingat tak kalau sakit je kena makan ubat, makan Panadol, telan ubat-ubat NSAID atau ubat non-steroid punya ni, contohnya macam Tamiflu. Dia ingat boleh ubati penyakit. Tapi sebenarnya dia cuma kekang simptom-simptom tersebut. Tapi kalau macam makan Tamiflu pula, makan ubat macam apa dia panggil tu? Ibuprofen tu kalau makan terlalu banyak dia akan memudaratkan kesihatan lagi. So jelas ubat bukan penyelesaian kepada semua penyakit. Tetapi apa yang kita perlu buat ialah pertingkatkan kesihatan badan ya. Jadi antibiotik bukan membunuh bakteria, dia bunuh bakteria tapi dia tak bunuh virus. Antivirus bunuh virus dan antibiotik tidak membunuh sel kanser. Dan saya suka komik. Jadi apa nampak ni? So virus COVID-19 ni dia cakap engkau ni sampah lah. Aku pergi jangkit semua orang, okey? Tengok apa jadi. Tapi apakah kita punya pertahanan? Kalau macam karakter ni, saya rasa muka dia macam Haji je kan? Haji tak pakai baju. Haji cakap, oh AKG, ecstasy. Jadi apa ni, benteng tu telah diwujudkan. So apakah benteng kita di Healthy Way? Nama dia ialah e-commerce dan juga ecstasy complex dan ecstasy chewies ya. Dia ada keupayaan untuk melindungi diri dan juga keluarga daripada penyakit daripada luar. Alright. Okey, AKG dan vitamin C menguatkan sistem imun dengan cara berbeza, okey. Apakah dia punya analogi dia? Analogi dia ialah AKG menyampaikan atau memperkasakan kita punya batalion askar untuk lawan dengan penyakit atau untuk lawan penyakit daripada dalam. Jadi apakah fungsi ecstasy? Dia ibarat macam senjata. Senjata canggih untuk lawan. Jadi kalau kita tahu pasal kita punya warga-warga tentera kita, antara sel darah putih dia namanya neutrophil. Neutrophil ni ialah benteng pertama. Kerja dia dengan kerja makrofag adalah untuk memakan virus tersebut. Jadi nak makan virus ni, dia kena ada tenaga, dia kena ada semua nutrien-nutrien yang perlulah. Jadi sebab itulah vitamin C ni sangat penting untuk buat proses tersebut. Okey, satu-satunya produk dalam jualan langsung yang supply AKG ya. AKG datang daripada dogfish atau ratfish atau dalam bahasa Melayunya ikan hiu. So dia adalah booster kepada sistem imun anda untuk mempertahankan kesihatan anda. Kalau dululah kalau kita sakit apa sesama kan, mak kita bagi kita sup tulang kan, sup ayam, chicken soup kan. Kenapa si chicken soup ni dia berkesan untuk immune system? Sebenarnya bukan ayam tu atau sup tu atau air tu, tapi dalam sum-sum tulang ayam tersebut ada elemen-elemen AKG ni yang membantu kita. Jadi Dr. Sven dengan Astrid ni dia jumpa lah sebenarnya. Dia pakai sum-sum tulang atau bone broth sup tulang lembu untuk pesakit-pesakit leukemia dia. Dan bila dia dapati kebanyakan pesakit dia dapat platelet yang lebih bagus, red blood cell yang lebih bagus, dia tertanya-tanya apa benda yang
dia punya rahsia dia? Apakah dia punya ingredient dia? Lepas bertahun-tahun kaji, Dr. Spence seorang biochemist, dia terjumpalah dia punya intipati dia punya secret sauce dia. Secret sauce dia ialah AKG, alkylglycerol ya. So, alkylglycerol ni macam Dr. Astrid dan Dr. Spence dapat ditemui, dia ada dalam sumsum tulang lembu. Tapi cuma sumsum tulang lembu ni dia susah nak reproduce sebab tak banyak. Dapat 0.2% je. Macam mana nak treat satu dunia ni kalau kita dapat production banyak tu je. Kalau daripada susu ibu pun kita dapat nikmati susu ibu tersebut berapa bulan saja kan. Paling-paling 6 bulan lah kan, 6 bulan 8 bulan. Lepas tu kanak-kanak dah start start makan dah kan. Jadi susu ibu ni pun dah kurang AKG. Jadi dalam banyak-banyak research, rupanya dalam ikan hiu paling banyak dia punya kuantiti alkylglycerol. So kita pun memang tak boleh tidaklah kita pakai minyak ikan hiu sebagai kita punya sumber untuk dapatkan AKG. Okay? Ada cakap baru tahu. Okay. So AKG ni sebenarnya dah digunakan sejak bertahun-tahun lagi, lebih daripada 100 tahun lah boleh dikatakan. Cuma research yang baru-baru saja, 40 tahun, 50 tahun kebelakangan ni kita dapat nikmati dia punya research dia. Kemudian disebabkan oleh research tersebut dengan penggunaannya, aplikasinya, e-commerce telah dinobatkan sebagai produk tahunan dekat Sweden dan juga dapat anugerah patent dan juga dia terkenal di Amerika Syarikat Kanada untuk rawatan alergi dan kulit yang sihat. Walhal dekat dekat Skandinavia, orang-orang kampung dekat sana dah lama dah pakai benda ni. So apakah beza e-commerce dengan produk-produk lain? Okey, ia bebas daripada bahan-bahan berbahaya. Okey, melalui kita punya patented process, kita dah kita dah saring semua bahan-bahan macam mercury, vitamin D, vitamin A yang tinggi supaya kita boleh makan dosage yang kita sarankan 8 kali pagi, 8 kali malam pada dosage yang tinggi untuk bantu kita punya kesihatan. So penyelenggaraan molekul ni kita buang pengumpulan banyak sangat vitamin A atau vitamin D. So segi halal insyaAllah ada, tak ada masalah, boleh gunakan tanpa was-was. Jadi apakah dia punya kawan dia? Kita punya senjata untuk kita punya askar-askar, batalion kita. So dalam SSC kompleks, okay, kita ada formulasi di mana dipelopori oleh Dr. Albert Sainz-Giori, seorang saintis daripada Hungary. Dia pemenang Nobel Prize Physiology, perubatan dan juga menemui vitamin C dan bioflavonoid daripada lemon, daripada zaman dulu lagi, zaman 30-an lagi. So apakah penemuan beliau? Penemuan beliau dia kata ada 3 manfaat untuk kesihatan. Satu untuk bioflavonoid, dia menguatkan kapilari darah, mempertingkatkan keberkesanan vitamin C dan juga bekerjasama dengan vitamin C untuk penjagaan kesihatan. So banyak dia punya khasiat dia lah. So vitamin C sebenarnya lebih daripada immunity. Vitamin C diperlukan untuk kita punya pembentukan collagen, kita punya tulang, apalagi banyak proses lah. Lagi satu penting kenapa kita kena makan lebih banyak vitamin C, sebab kita tak boleh simpan vitamin C tersebut. Vitamin C ni, vitamin B kita kena kumpul banyak-banyak sebab kita kencing je kita buang. Kita tak boleh simpan. So berbeza dengan vitamin yang bersifat macam minyak A, D, E, K, vitamin C, vitamin B memang kena ambil dengan banyak. So tak payah risau. Asalkan kita punya buah pinggang kita sihat, kita boleh ambil berlebihan pun tak ada masalah. In fact dekat China untuk pesakit-pesakit COVID-19 tu, dia bagi sampai 24 gram. Kalau ikutkan kita punya botol SSC, kita ada 440 mg. Maksudnya kalau nak dapat capai 24 gram tu, kita kena makan 53 biji lebih kurang. So banyak tu. Tapi kita cuma sarankan tak sampai 20 pun lah kan. So ini dia punya dos cadangan.
So untuk AKG 8 biji pagi dan 8 biji malam, 8. Ecstasy 3. Dan antara tu kita boleh top up juga tiap 2 jam sebab especially kalau mereka yang dah start sihat lah. Kalau start sakit tekak, memang kena ikut kita punya cadangan. Kalau start sakit tekak, dah start hidung beringus, dah start batuk-batuk, ambil cadangan ni. Memang berkesan. Tak payah ambil lama pun. Kalau banyak, katakan banyak sangat kan, tak payah ambil lama. Tapi kalau sakit, ini wajib. Kalau kita jumpa orang yang high risk punya orang, kalau dia selalu keluar, kita kena bagi recommendation ni. Tapi macam ni, tuan-tuan dan puan, anda kena ingat, ini baru COVID-19. Kalau COVID-19 ni dia mutate, dia jadi benda lain. Dia jadi COVID-21 lah contohnya kan, 2 tahun lagi. Benda baru. Sama juga dia punya analisa, dia punya cadangan. Kita kena quarantine diri sendiri, kita kena kuatkan kita punya immune system, kita kena kuatkan kita punya nutrient kita tau. Sebab saya lupa nak sebut tadi, orang yang high risk ni biasanya dia immunocompromised, dia ada masalah immunity. Dia immune dia deficient. Kalau pergi check, macam hari tu saya pergi fieldwork dengan Kak Sabarian. Anyway, saya pergi Sabah, saya tengok dia punya blood report, dia punya platelet dah turun, dia punya blood count dah turun. Jadi orang ni memang risiko pertama dapat penyakit tersebut. Selain daripada umur dia, faktor umur, selain daripada faktor dia ada masalah kencing manis dan sebagainya, ini memang high risk. Jadi tahun ni, tahun depan, tahun akan datang, inilah dia punya dos cadangan. Apakah kesan kalau terlampau banyak sangat e-commerce oleh kanak-kanak? Okey, untuk makluman memang kita punya e-commerce ni selamat untuk diguna pakai sampai bayi pun boleh gunakan ni. Kita ada 10 minit lagi last. So tak ada masalah. Kalau asalkan dia ada apa dipanggil tu keperluan, ambil sebanyak mana yang diperlukan. Tak ada masalah. Dia tak ada istilah overdose sangat dengan ni sebab kita dah buang vitamin D, vitamin E, mercury semua kita dah buang. Kalau SLE makan ikut dos tapi tak baik juga macam mana? Okey. Kalau SLE ni macam saya sebut, dia immune system dia down. Okey, pesakit-pesakit SLE kalau macam dia ada masalah kulit, dia akan sapu dengan ubat steroid dekat dia punya kulit. Ubat steroid kadang-kadang dia makan juga untuk kurangkan dia punya immune system. Jadi dia memang compromise. Dia memang sangat compromise. Jadi kalau bagus, kita memang kalau boleh kita kena kurangkan dosis tersebut, kena ambil dua-dua. Sebab satu, dia punya steroid dia akan kurangkan immune system dia supaya dia immune system dia tak kuat sangat. At the same time kita nak boost balik immune system dia. Dia sebenarnya dua cara yang berlawanan lah. Satu immunotherapy, satu lagi immune dia akan downkan immune tu. Jadi itulah saya takut sebab dia ambil dua-dua sekaligus kan, dia ada compromise sikit untuk lupus atau SLE. Untuk normal person berapa maksimum boleh ambil ecstasy? Okey, macam saya sebut, ecstasy ni atau vitamin C lah secara general, kita boleh, asalkan kita ada buah pinggang yang sihat, kita tak ada masalah overdose. Tidak ada masalah overdose. Sampai 24 gram intravenous mengikut mungkin darah pun tak meninggal, maksudnya okeylah tu kalau kita telan banyak-banyak, tak ada masalah. Kalau SLE ambil lebih, tak ada masalah. Tidak ada masalah. InsyaAllah tidak ada masalah. Okay. Setiap kali saya makan vitamin C, mesti jadi running nose. Okay. Kita kena faham running nose ni sebenarnya daripada sistem imun kita. Macam mana kita bersihkan kita punya hidung tu. Kalau hidung berhingus, berkahak, itu sebenarnya cara kita lawan penyakit tersebut. Kita isolate virus atau bakteria untuk kita nyahkan.
Yang paling penting kita buang air ingus tu, air bendali tersebut, dan jangan jangkit kat orang. Jangan sentuh dengan tangan, lepas tu berjabat tangan dengan orang, high five, semua.